Salam sejahtera, saya Kamila Ana Martin, nomor metrik BA1911-0517. Saya akan membentangkan ulasan jurnal yang bertajuk Penggunaan dan Pengurusan Zon Pinggir Pantai Negeri Sembilan. Pengenalan. Artikel ini bertajuk Penggunaan dan Pengurusan Zon Pinggir Pantai Negeri Sembilan ditulis oleh Kadarudin Ayub. Jurnal ini merupakan jurnal sains kemasyarakatan dan kemanusiaan. Artikel ini membincangkan tentang penggunaan dan pengurusan kawasan zon pinggir pantai Negeri Sembilan oleh manusia. Konflik penggunaan zon pinggir pantai dan impaknya terhadap alam sekitar juga akan dibincangkan. Seperti yang sedia maklum, zon pinggir pantai merupakan sumber yang produktif dan kaya dengan sumber alam. Zon pinggir pantai dianggap sangat bernilai dari aspek ekonomi, pelancongan, perindustrian, dan rekreasi. Kewujudan pelbagai sumber alamnya banyak di zon pinggir pantai telah menyebabkan zon pinggir pantai Negeri Sembilan menjadi tumpuan masyarakat dalam melakukan pelbagai aktiviti yang telah memberikan kesan kepada zon pinggir pantai itu sendiri. Terdapat pelbagai penggunaan dan pengurusannya dilakukan di zon pinggir pantai Negeri Sembilan. Persoalan tentang isu. Dalam artikel ini, persoalan tentang isu yang boleh kita lihat adalah yang pertama, apakah penggunaan dan pengurusan zon pinggir pantai Negeri Sembilan? Kedua adalah apakah konflik penggunaan zon pinggir pantai dan impaknya terhadap alam sekitar? Dan yang terakhir adalah apakah cadangan strategi pengurusan zon pinggir pantai Negeri Sembilan? Matlamat kajian. Matlamat kajian ini lebih berfokus kepada penggunaan zon pinggir pantai Negeri Sembilan bagi pembandaran, industri, pelancongan dan juga aktiviti seperti perikanan, pelabuhan dan sebagainya. Selain itu, kajian ini juga berfokus kepada pengurusan zon pinggir pantai Negeri Sembilan di mana pelbagai pihak telah bekerjasama dalam menguruskan zon pinggir pantai. Langkah-langkah yang diambil bagi menguruskan zon pinggir pantai terbagi kepada dua, yaitu langkah perundangan dan juga bukan perundangan. Metodologi kajian. Kajian ini telah menggunakan metodologi yang bersifat kuantitatif. Penulis telah menggunakan kaedah internet iaitu merujuk kajian-kajian lepas dalam artikel yang diiktiraf. Sebagai contohnya, penulis telah merujuk artikel yang ditulis oleh Jamaluddin MJ 1993. Penulis juga telah merujuk artikel Muhammad Ibrahim 1982. Selain itu, penulis juga telah menggunakan kajian perpustakaan seperti merujuk buku untuk mencari maklumat yang sahih. Terakhir, penulis juga menggunakan kaedah kualitatif dengan meninjau kawasan zon pinggir pantai Podition. Dapatan dan perbincangan kajian. Penggunaan zon pinggir pantai Negeri Sembilan. Podition adalah salah satu kawasan dimensi pelancongan yang terkenal dengan rekreasi air dan perkembangan industri pula membuka ruang kepada pembangunan seperti perumahan, perhotelan dan perniagaan. Terdapat 6 jenis guna tanah utama di kawasan kajian iaitu pertanian, perumahan, kawasan rezap jalan atau sungai. Aktiviti pertanian merupakan guna tanah utama bagi kawasan Majlis Daerah Podition dengan keluasan 77%. Selain itu, Podition juga kawasan utama penternakan lembu dan kerbau. Kedua adalah penggunaan tanah kediaman termasuk institusi, industri, perniagaan dan juga bandar. Pada tahun 1990, sebanyak 12,200 unit rumah dalam kawasan Majlis Daerah Podition dan dijangka meningkat kepada 37,683 unit pada tahun 2010. Sektor perindustrian pula hanya melibatkan 1.6% atau 342.2 hektar sahaja dari kawasan kajian. Selain itu, industri pemprosesan minyak dan dua industri petrokimia di Podition juga telah menjayakan ekonomi di tempat tersebut. Bagi perkembangan bandar pula, bandar Podition telah berkembang sebagai satu pusat perniagaan penting bagi memenuhi keperluan bandar pelancongan.
Terdapat 717 buah perniagaan yang telah dijalankan di seluruh kawasan kajian dan 5.19% daripadanya tertumpu di Bandar Port Dickson. Seterusnya ialah industri pelancongan yang merupakan sumber utama ekonomi Port Dickson. Peningkatan industri pelancongan telah menggalakkan pembinaan hotel dan chalet di sepanjang pantai Port Dickson. Berdasarkan tinjauan yang dijalankan, kawasan di antara Bandar Port Dickson sehinggalah ke Tanjung Tuan merupakan kawasan padat dengan pembinaan hotel, rumah persendirian, lot-lot banglo milik swasta dan agensi kerajaan. Dengan ini juga, peningkatan permintaan terhadap pantai dan perairan yang bertujuan untuk rekreasi telah menyebabkan kapasiti penggunaan pantai bertambah. Aktiviti lain yang dijalankan juga ialah perikanan. Sebanyak 488 orang nelayan telah bergiat dalam aktiviti ini dan mendapat pendapatan sebanyak 1.32 juta setahun. Aktiviti yang dijalankan oleh para nelayan adalah bercorak tradisional kerana masih menggunakan bot-bot kecil untuk menangkap ikan. Kawasan nelayan yang utama ialah Port Dickson, Pasir Panjang, Kuala Lukut dan Cuah. Penggunaan zon pinggir pantai Negeri Sembilan seterusnya adalah dijadikan pelabuhan Port Dickson yang terletak berdekatan dengan bandar yang digunakan sebagai stor simpanan minyak syarikat Castrol dan juga pelabuhan nelayan. Zon pinggir pantai Port Dickson juga telah menyediakan jaluran pengangkutan darat seperti jalan raya dan kereta api. Lebuh raya yang dibina menghubungkan Port Dickson dan Seremban. Dengan wujudnya pelbagai kemudahan, jumlah pelancongnya datang dijangka meningkat dari semasa ke semasa. Terakhir, bagi penggunaan zon pinggir pantai adalah sebagai rezap tentera, iaitu kawasan pinggir pantai di Mukim Sirusa, Batu 4 dan Batu 9 telah menjadi tempat rezap tentera. Kedudukan lokasi ketenteraan yang berada di tengah-tengah zon ekonomi dan pelancongan ini dianggap tidak sesuai. Konflik penggunaan zon pinggir pantai dan impaknya terhadap alam sekitar. Sungai Linggi, Sungai Sepang dan Sungai Lukut mengalami pencemaran air kerana pembuangan air buangan industri, minyak dan gres dan asid formatik dari kilang getah. Kandungan amonia nitrogen di Sungai Linggi meningkat daripada 1.16 mg kepada 1.71 mg. Bahan buangan dari Sungai Sepang dan Sungai Lukut pula akan ke perairan pantai Port Dickson. Ini telah memberi kesan yang sangat negatif kepada pantai Port Dickson yang merupakan kawasan pantai tumpuan ramai. Walaupun begitu, kajian kualiti air laut yang dijalankan menunjukkan semua kawasan pantai Port Dickson belum tercemar. Selain itu, pembinaan hotel dan chalet yang pesat di pesisiran pantai Port Dickson juga telah menyebabkan struktur tanah menjadi longgar. Hal ini kerana hotel dan chalet yang didirikan telah menyebabkan tanah menjadi longgar kerana tidak ada akar kayu yang mencengkam untuk menguatkan struktur tanah tersebut. Pembinaan rumah rehat di kawasan Bukit Pantai Blue Lagoon juga telah menyebabkan tanah runtuh dan juga hakisan. Hakisan yang berlaku ini telah menyebabkan kualiti air laut semakin menurun. Seterusnya, industri pemprosesan juga telah memberi kesan kepada kualiti air laut akibat pentumpahan minyak yang berlaku semasa proses pemindahan minyak. Projek penambakan laut pula telah menyebabkan hakisan di Mukim Port Dickson kerana terbengkalai dan telah dijadikan sebagai tempat letak kereta sementara. Walau bagaimanapun, kawasan ini tidak selamat kerana telah mengalami hakisan. Laporan Jabatan Pengairan dan Saliran 1984 mendapati pemendapan yang berlaku di Pantai Magnolia Bay dan hakisan di Pantai Batu 4 adalah kesan daripada penambakan laut. Pengurusan zon pinggir pantai Port Dickson. Yang pertama sekali adalah menguasakan undang-undang.
Akta kerajaan tempatan 1976 telah dikuatkuasakan bagi mengurangkan konflik guna tanah. Jabatan Alam Sekitar juga bertanggung jawab bagi mengatasi dan mengawal kualiti alam sekitar, tetapi kuasa lebih kepada kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. Selain itu, kerajaan negeri telah mengatasi konflik kediaman dan perindustrian dengan melaksanakan garis panduan letakkan industri. Bagi kawasan perumahan yang hendak dibina, ianya perlu menepati garis panduan yang ditetapkan sebelum diluluskan. Majlis Daerah Petition juga telah membina struktur penghalang seperti tembok batu di Tanjung Gemok dan juga Kampung Ayu Meleleh yang telah mengalami hakisan kesan daripada tebus guna tanah. Cadangan strategi pengurusan zon pinggir pantai. Pengurusan zon pinggir pantai yang dijalankan Majlis Daerah Petition masih belum memadai. Mekanisme perundangan adalah cara yang sangat penting bagi mengurangkan kemusnahan zon pinggir pantai. Sistem perundangan yang berkesan ialah melalui penguatkuasaan undang-undang yang cekap. Kaki tangan agensi-agensi seharusnya dilantik dan dibekalkan dengan pengetahuan yang meluas tentang cara penguatkuasaan undang-undang. Selain itu, kerajaan haruslah memastikan setiap syarikat yang ingin menjalankan pembangunan membuat laporan penilaian impak alam sekitar EIA bagi memastikan langkah tebatan persekitaran dilaksanakan. Cadangan strategi pengurusan zon pinggir pantai. Berdasarkan Akta Kerajaan Tempatan 1976 pula, pembangunan di setiap kawasan kerajaan tempatan haruslah mempunyai plan struktur. Plan struktur ini menganjurkan pembangunan yang akan dijalankan sepanjang 5 hingga 10 tahun dan aspek kualiti alam sekitar mestilah diambil kira. Bagi mengatasi masalah pencemaran air yang wujud terutamanya di kawasan pantai peranginan, plan pembentangan yang telah dirancang sejak 1986 perlu dilaksanakan oleh kerajaan negeri dan juga Majlis Daerah Petition. Akhir sekali, pihak berkuasa tempatan juga boleh menggubal undang-undang kecil bagi melicinkan pentadbiran. Penguatkuasaan undang-undang peringkat kerajaan lebih tertumpu kepada perniagaan, pembuangan sampah dan juga pembangunan. Dengan ini, pencemaran dapat diatasi dengan sebaik mungkin dari semasa ke semasa. Kesimpulan. Secara keseluruhannya, zon pinggir pantai yang banyak kegunaannya telah menyebabkan zon pinggir pantai menjadi tumpuan masyarakat untuk melakukan pelbagai aktiviti. Walau bagaimanapun, pengurusan zon pinggir pantai perlu diambil perhatian oleh semua pihak kerana zon pinggir pantai merupakan salah satu zon yang sangat penting kepada semua kehidupan di muka bumi ini. Sekiranya zon pinggir pantai tidak diurus dengan betul, ia akan mendatangkan pelbagai kesan yang negatif kepada semua kehidupan kerana zon pinggir pantai mempunyai banyak sumber alam seperti sumber makanan, tempat tinggal dan juga sumber bagi masyarakat mencari rezeki. Oleh itu, semua masyarakat disarankan agar menerapkan nilai bekerjasama dalam menjaga zon pinggir pantai supaya tidak tercemar dan sentiasa cantik dan indah dari zaman ke zaman. Itu saja daripada saya. Terima kasih.